Terima kasih telah menonton! Saya pelajar pendidikan awal kanak-kanak Akan sedang menjalankan lawatan bermakna pembelajaran bermakna Lawatan ini sebenarnya bertujuan untuk memberi kami penjelasan Tentang bagaimana pembelajaran bermakna boleh berlaku uh, Melalui pengalaman sebenar. Jadi sepanjang lawatan ini Kami akan fokus dengan Children's Library Zone Iaitu ruang khas untuk kanak-kanak tengok di sekeliling saya ni ruangannya ni sangat menarik penuh warna selamat dan juga um, mesra kanak-kanak di sini ada sudut membaca di sini juga ada bahan bacaan dan pembelajaran kanak-kanak dan juga kita ada sudut aktiviti di mana kanak-kanak ni boleh buat aktiviti dan bermain. Okay. So, Bagaimana teori pendidikan awal Boleh diterapkan dalam uh, Suasana yang sebenar Kawatan ini juga penting Untuk kami sebagai bakat pendidik Sebab melalui pengalaman Macam ini, kami belajar cara Menghubungkan teori dengan amalan sebenar sehingga memahami perannya pendidik dalam mencipta persekitaran pembelajaran yang menyeronokkan dan bermakna untuk kanak-kanak. Selain itu, program ini juga membantu kami tingkatkan kemahiran profesional macam cara berkomunikasi dengan kanak-kanak, bekerjasama dalam kumpulan dan membuat pemerhatian terhadap perkembangan mereka. Jadi, inilah antara sebab kenapa lawatan ini sangat bermanfaat bukan sekadar melihat tempat tapi betul-betul belajar daripada pengalaman. Seperti yang anda semua dapat lihat sekarang, sepakatan terbeda ini mempunyai ruang yang selamat dan selesa. Tetapi terdapat beberapa aspek yang perlu kita ambil kerana ruang persekitaran yang baik dapat menyokong perkembangan pendidikan, kognitif, emosi dan sosial kanak-kanak. Yang pertama sekali, kita dapat lihat bahawa kawasan ini mencapai keselamatan dan isolasi dan selesaan kanak-kanak. Jadi, macam-macam Lantai yang licin atau wayar yang bersendirai Perabot yang digunakan juga Persesuaian dengan sasi yang akan datang Yang kedua bahan Pembelajaran Pembelajaran Dia letakkan Dan memiliki Untuk pelajar belajar Yang ketiga Dua pembelajaran Dua bahagian Dua bahagian Dua bahagian Dan memiliki Pembelajaran Tiga Bahan pembelajaran itu juga sesuai dengan umum. seterusnya daripada segi aktiviti pembelajaran uh, interaktif yang bersesuaian yang dilaksanakan kita terdapat banyak aktiviti interaktif yang dilaksanakan antaranya ialah aktiviti bercerita tujuan aktiviti bercerita ni ialah menggalakkan kemahiran bahasa, imajinasi dan kekuat dari cara pelaksanaannya ialah guru akan bercerita menggunakan buku bergambar boneka atau kad watak selepas cerita tamat guru akan meminta kanak-kanak ulang semula watak atau kejadian penting setelah itu galakkan mereka untuk menyambung cerita dengan idea sendiri uh, seterusnya uh, aktiviti interaktif yang ada di sini ialah aktiviti membaca bersama uh, tujuan aktiviti ini dilaksanakan ialah untuk membina minat membaca dan penguasaan kosa kata uh, Cara pelaksanaannya pula ialah guru dan kanak-kanak membaca bersama buku besar ataupun big book Guru akan menunjukkan perkataan sambil membaca dengan kuat Kemudian guru akan mengajak kanak-kanak sebut perkataan mudah atau tiru bunyi huruf Seterusnya kita akan pergi kepada Interaksi antara kanak-kanak dengan ibu bapa yang baik Antara ciri-ciri interaksi yang baik dengan ibu bapa ialah Kasih sayang dan sentuhan positif Ibu bapa menunjukkan kasih sayang melalui Pelukan, senyuman dan kata-kata lembut Ini membantu kanak-kanak berasa tenang dan yakin Hai semua okay, Hari ini saya akan mengadakan sesi temubuan bersama ibu bapa Yang hadir bersama anak-anak mereka pada hari ini Tentang Amalan bersesuaian perkembangan Jom Alam pertama Macam mana tuan biasa mengetahui atau anak sedang Kata belajar sesuatu yang baru bila dia, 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 pandai untuk bercakap satu benda yang baru melalui mak bapak dia lah mak bapak dia cakap so dia boleh ikut ha, so yang memegang peranan bapak dia lah ibu bapa yang penting dalam pendidikan anak-anak uh, Ah Kita ya, setiap hari. Ah ya sangat penting. Sebab pendidikan yang pertama yang paling penting adalah dikenakan kepada rumahlah. Ah, bila di rumah kita bermain peranan ibu bapa. Jadi Melalui di, melalui pendidikan daripada rumah terutama daripada parents, ibu bapa, sangat penting supaya dia boleh uh, berkembang menjadi insan yang lebih baik. contohnya buat kecil, main sambil belajar, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang berjaya. saya uh, dapat menyimpulkan bahawa amalan pembelajaran di rumah kanak di sini sangat selaras dengan prinsip pendekatan belajar melalui bermain. Okay? melalui aktiviti seperti bercerita dan membaca bersama kita dapat lihat bagaimana elemen bermain ini diterapkan dalam pembelajaran secara semula jadi. Contohnya, aktiviti bercerita menggunakan boneka dan buku gambar bukan sahaja menyerupkan tetapi juga merangsang imajinasi, kemahiran bahasa dan tukar kepada kanak-kanak. Seterusnya, uh, konsep ini dan teori konstruktivisme diagen yang menekankan bahawa kanak-kanak membina pengetahuan melalui pengalaman konkrit dan interaksi aktif dengan persekitaran mereka. Selain itu, pendekatan ini juga mencerminkan idea oleh Vygotsky tentang zone of proximal development uh, ZPD di mana guru atau fasilitator mesti tak sebagai pemimpin apabila kanak-kanak memerlukan. mana pembelajaran bermakna melalui interaksi sosial dan bimbingan yang sesuai dengan tahap perkembangan muka. Dari aspek profesionalisme pendidik pula, fasilitasi sabar dan mesra dengan kanak-kanak. Kita -kanak. menggunakan bahasa yang positif, memberi pujian apabila murid berjaya dan memastikan semua kanak-kanak terlibat secara aktif. Sikap ini mencerminkan ciri pendidik profesional yang bukan sahaja mengajar tetapi juga memahami keperluan emosi dan sosial kanak-kanak iaitu sejajar dengan kod etika profesionalisme keguruan. Manakala dari segi pentaksiran perkembangan pula, fasilitator dilihat menjalankan pemerhatian secara tidak formal semasa aktiviti berlangsung. Melalui pemerhatian ini, mereka boleh mengenal pasti kema kemahiran bahasa, tempuan dan keberanian kanak-kanak untuk berkomunikasi. Kaedah ini dikenali sebagai pentaksiran autentik di mana guru menilai murid berdasarkan pemerhatian terhadap aktiviti sebenar yang mereka lakukan dan bukan terhadap kebijakan bertulis sahaja Sejarah keseluruhannya pemerhatian ini menunjukkan bahawa apabila guru profesional menggunakan pendekatan e dengan berkesan dan menjalankan taksiran perkembangan secara berkesan, maka pembelajaran yang menyerorokkan dan bermakna dapat disapai. Ia juga mengingatkan kita sebagai bakal pendidik bahawa kejayaan dalam pendidikan awal kanak-kanak bergantung kepada bagaimana kita menggabungkan teori, amalan dan nilai profesionalisme dalam setiap aktiviti yang dijalankan. Seterusnya, rumusan refleksi profesional. Daripada lawatan ini, saya memahami bahawa persekitaran pembelajaran yang mesra kanak-kanak sangat penting dalam menyokong perkembangan mereka. Susu atau ruang, bahan yang mudah dicapai dan aktiviti berasaskan bermain memberi peluang kepada kanak-kanak untuk meneroka, berinteraksi dan belajar secara semula jadi. Saya turut melihat bagaimana fasilitator berperanan sebagai pembimbing yang sabar dan menyokong, bukan sekadar mengajar. Pengalaman ini mengukuhkan kesedaran saya bahawa sebagai bakal pendidik profesional, saya perlu peka terhadap keperluan kanak-kanak mengamalkan pembelajaran berpusatkan murid serta mewujudkan suasana yang selesa, ceria dan inklusif dalam proses pengajaran dan pembelajaran.